Salam sejahtera semua, saya adalah Cikgu Tan. Hari ini saya akan mengajar macam mana untuk menghasilkan kad magik ini. Sebelum kita bermula, kita hendak menyediakan bahan-bahan seperti berikut.
Magik yang diperkenalkan oleh saya. Kad Magik ini sesuai digunakan di langkah interaksi dan langkah pengukuhan. Selain itu, ia juga boleh digunakan di langkah-langkah yang lain selepas di Inovasi. Akhir sekali, harap BBM ini dapat memanfaatkan semua. Jika anda suka video ini, sila bagi like dan subscribe. Sila komen di bawah jika ada apa BBM yang nak saya buat. Sekian, terima kasih.